Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di Pakcik SMY channel. Okay, hari ini Pakcik nak berkongsi satu minuman lah. Memang terkenal di kalangan kaum Cina. Lagipun cara minum apa semua ni kawan Pakcik Cina yang ajar. Ni kita Pakcik nak perkenalkan lah. Ni Lo Han Go. Macam tu lah sebut dia. Pakcik tak tahu nak sebut dia. Tapi inilah Pakcik minum sekeluarga. Kalau Pakcik akan buat dalam slow cooker ni, lepas tu kita orang akan minum lah. Dikatakan bukan Pakcik kata kan, dikatakan Lo Han Go ni adalah bagus untuk paru-paru ataupun pernafasan. Sesuai lah sekarang ni dari zaman COVID-19 ni, Pakcik kerap jugalah minum. Jadi hari ni Pakcik nak buat kebetulan, jadi Pakcik buat video sekali. Okey, mari kita kenalkan lah lain-lain yang Pakcik campur. Pakcik pandai-pandai sendiri campur. Ini honey date. Honey date ni dia manis. Jadi kalau bubuh separuh pun boleh, bubuh sebiji pun boleh lah. Sebab Lo Han Go ni pun memang manis. Pakcik nak buat 2 biji. Pakcik ada red date, ada yang tak ada biji. Macam ni dia tak ada biji dah. Jadi Pakcik boleh masuk terus. Lepas tu ni buah fig. Buah fig, buah tin. Ni Turkish fig kot ni. Memang mahal sikit harga dia. Ni Pakcik akan rebus sama-sama dalam slow cooker dalam berapa jam. Selalunya Pakcik akan buat malam. Besok subuh dah boleh minum. Okey, kita basuhlah dulu. Hanya sebelum tu Pakcik pun amalkan benda ni juga. Ni nama dia goji berries. Dia terkenal lah di kalangan orang Cina. Dia masak sayur pun dia letak ni. Tapi dalam orang Melayu ni dia ada juga yang tahu, tapi kurang lah. Ni bukan budaya kita kan, mengamalkan benda-benda ni. Goji ni bagus untuk mata. Goji ni Pakcik tak masuk dalam ni, saja nak cerita je. Goji ni dia kita rendam dalam air panas je, kita minum. Bagus untuk mata. Okey, jom kita basuh. Okay, Pakcik basuh lah. Sebab dia dry fruit macam ni, kita kena basuh betul-betul lah. Kita nak makan kan. Okay, kita basuh dia. Ini tak silap Pakcik pun memang digelar sebagai mang fruit. Mang fruit. Sebab adalah sejarah-sejarah dia ditanam oleh sami-sami. Google lah sendiri. Lebih-lebih tu. Yang kita pentingkan sini adalah khasiat dia. Red date ni pun memang berkhasiat. Okey, kita tengok dekat dalam dia. Ni dah macam ni lah, dia berongga-rongga buah dia. Ni. Kita pecah-pecahkan lah. Pakcik baru basuh tadi pecahkan, kita masuk. Pakcik buat 2 biji. Nanti kalau air dia kurang, nanti Pakcik akan tambahlah air dia. Tambah. Sebab dia memang manis. Buah ni memang manis. Tapi manis dia adalah manis yang berkhasiat. Air dia hitam nanti macam kopi. Tu Pakcik masukkan red date. Air ni air panas ni. Pakcik dah untuk jimatkan, untuk cepatkan proses. Lepas tu ni honey date Pakcik masukkan sebiji je. Jadi Pakcik tak payah pakai rock sugar. Ni rock sugar, Pakcik tak pakailah rock sugar. Kalau siapa yang suka manis tu boleh bubuh rock sugar. Okey, jom kita naik atas api. Okey, sekarang ni Pakcik pakai slow cooker ni, berjam-jam lah dia nak masak. Okey, nanti dah siap, nanti Pakcik tunjuklah macam mana nak minum.